Pernah kau orang gini ni? Pernah. Quarantine over ini stream. Ini bukan simpan. Abang. Ha? Bukan simpan. Semua ada. Harimau ada tak? Ada. Bula jangan cakap lah. Harimau lah. Angka nak tengok harimau. Ada. Yang ada. Wow. Bro. Dia tempat. Tadi memang dia. Dia akan start sekejap. Alhamdulillah Shani. This is going to take forever. Itu jalan lama. Oh, lama sekejap. Orang tak kurang jalan ni. I love the show. Yes, I love it. Lama kita. Tinggi lah ni. Super ice. Dengar. Tengah bunyi hutan ni, baiklah. Nampak ada bunyi tu eh? Bunyi banyak hutan. Kerikit lah. Haa, kerikit apa semua. Kerikit lah. Ni kalau buat Noah, Noah si suka Noah. Nanti ajak Noah atas ni. Noah. Haa. Noah buat awak Ellen, jiran ni. Jiran, baik. Nak salah rumah. Main. Tu George. Encik baju. George.
Tu kata dia cakap je ya? Apa ambil gambar dia orang eh? Sky pun biru kan, macam kat sana lah. Ini double. Yang kat atas pun ada. Yang atas pun ada. Oh. Yang nombor satu buka. Eh. Oh. Sikit-sikit. Jangan bosan je tunggu sana. Ya. Is his specialty. Let's just get the kids and go. I'll save us. Sit. I didn't do that. No. If you want it.